Okay, uh, I think I shall start uh, our session today. So, uh, for today, I have already uploaded uh, our notes um, for topic number four, chapter four, which is known as Investigate the Sequential Logic. Okay, so this is where the part you'll be learning on the usage of flip flops. And then how to design counter and finite state machines lah, okay? So this part you'll be a little bit, a little bit uh, uh, struggle lah sebenarnya. Okay to design counter and FSM needs uh, lots of uh, what we call it, uh, analyze lah sebenarnya. All right, but still um, <clears throat> don't worry about them. I will try to help you guys uh so that you you are able to you know to tackle the questions lah later on okay so investigate the sequential logic circuit so the first part of a uh, sequential circuit that you learn is about counter okay so what is a counter it is a circuit that cycle through a specified number of states Right, so the cycle through a, uh, through a number of states that are given lah. Kalau if I'm if let's say if I, uh, I want you to design a uh, eight states uh, of counter. So it will start count from zero, one, two, three, four, five, six, seven and then back to zero. Okay, so that is what counter uh, are. Lah. So there are two types of counter we have a synchronous and synchronous so asynchronous is also known as ripple counters and then the asynchronous counter also, uh, is also known as parallel counter All right so we will look into both of these type of counter today but first of all we will look into the asynchronous So for ripple counter the first one the asynchronous counter it allows some of the flip flop outputs to be used as a source of Clock for the other flip-flops. Okay, so for a synchronous counter, we use the output of flip-flop to become the clock source for the next flip-flop. Whereas for synchronous counters, all of the flip flop are applying the same clock source. Uh, so sir. That, yeah. the uh, so share screen, here, sir? Oh, Allah Allah. okay, okay, wait, wait. wait. Sorry, sorry. Ada, okay. ada. Okay, alright. So asynchronous and synchronous. Asynchronous is ripple, synchronous is parallel. Okay, and then ah uh, ripple counter we use some flip-flop outputs to become the source clock for other flip-flop. Okay. So kita ada katakan ada dua flip-flop. Output flip-flop pertama akan jadi clock kepada flip-flop kedua. And then for synchronous uh all of the flip flop if you have two flip flops so all of the uh, of the clock input will come from the uh, same external source okey sumber yang sama sumber luar yang sama uh asynchronous counter so for this type of counter the flip flop do not change states at exactly the same time as they do not have a common clock pulse Okay, so that is the first point dia tak bertukar state pada masa yang sama. Sebab apa? Clock dia berbeza, uh, berbeza sumber sumber clock yang berbeza. Also known as ripple counters, as the input clock pulse ripples through the counter and the cumulative delay is a drawback. So this is basically what we call it as uh, dia punya disadvantage lah. Dia ada delay. So for N flip flops, uh, N is a number of flip flops lah. N is a variable. Kita tak tahu berapa lah kita kata N flip flops. 5 boleh, 6 boleh. Depends on the question lah. And then a mod. Mod also uh, known as modulus. Okay, so 2 to the power of n counter. So, a mode x counter cycles through x states. So, kalau kata saya namakan mode 8. So, counter tu akan pusing sebanyak 8 state. Okay. So the output of the last flip flop, the MSB, will divide the input clock frequency by the mode number of the counter. So hence, the counter of a synchronous is also known as frequency divider. So from the first flip flop going to the second flip flop, dia akan divide dia punya frequency. Katakan mula-mula 10,000 Hz, yang kedua, dia akan jadi 5,000 Hz. Okay. So, that is why this is known as frequency divider. Okay, example here, a mode 4 up counter. So, what is mode 4 up counter? So, like I've discussed with you just now, mode 4 means that dia uh, ada 4 state. Okay. So, mode 4, it has 4 states. Okay, so 4 uh, mode 4 sama dengan 4 states. Okay, where states, dia tak ada define apa-apa, means that it will start from 0. Going to 1, going to 2, going to 3. So, 1, 2, 3, 4. So, there are already 4 states. So, once it reaches this the the four state dia akan patah balik kepada kosong so that is mode 4 okey state 1 state 2 state 3 state 4 always remember if the num, if the the counters uh type is defined by the number of mode so you should start count from zero so if you have mode 4 four, four states you will only count from 0 until 3 not 0 until 4 because if you count 0 until 4 dia akan jadi 0 1 2 3 and then you add another 4 here so dia akan jadi 1 2 3 4 5 so dia dah jadi 5 states so that is wrong lah kita nak 4 states means that it will count from 0 1 2 3 and then back to 0 okay so this is your LSB okey sebab ini output daripada flip flop yang pertama this is your MSB output kepada second flip flop B a ini a ini b okey so this is the connection you have if you are using a JK this is JK eh J and K JK flip flop all of the input of the JK you connected to one one means one is equivalent to VCC lah senang cerita so you connect satu VCC You masukkan dekat satu semua ni, okay? So that is how you do it lah. Alright. And then you apply the clock input from external. So this is external, external clock input to the LSB flip flop only. So dia masuk dekat sini. Where do you apply the clock flip flop ni yang dekat tanda tiga segi ni? Okay. So Ah, uh, it will connected to the external clock. But the second flip-flop, you dapatkan input clock ni daripada output of the first flip-flop. So, dia macam tu. So, that is why it is known as ripple counter. Okay, sebab apa? Dia akan kelihatan macam ni lah if you have more flip flops kan flip flops Okay, katakan saya ada empat flip flop so ini input clock saya tak tulislah jk dengan output tu eh so ini datang daripada external source external clock tapi clock ni kena ambil daripada output yang pertama yang ini output yang kedua yang ini output yang ketiga okey so bentuk dia macam tu Betul tak? From here to here. Macam tu. So that is why it is known as. Ripple. Okay. So this is the mode 4. So you design macam ni. Is that. You dah dapat. If you simulate. Okay. Either from your. Software. Or if you are using. Uh, real. Uh, real components ke. So this is the connection. So, LSB ni you masuk dekat satu LED. And then, this one also LED. Ataupun, you nak masukkan kepada seven segment pun boleh. Okay. But, for your level, saya rasa you all akan pakai LED. So, you, uh, bila you simulate, it will uh, display number 0, 1, 2, 3. But, not in the form of this number. Okay. Dia akan display 0, 0 and then it will goes to 0 1 1 0 1 1 and then back to 0 so ni 1 eh 0 1 2 3 Okey so that is how you design them lah ah uh, synchronous is very simple uh, way of design them alright so a mode 4 up counter is also known as 2 bits why because you hanya pakai 2 bit je nampak 00, 01, 10, 11 so ini bit pertama ini bit kedua ok so bit pertama, bit kedua so 2 bit so 2 bits you will be using 2 flip flops eh kalau 3 bits then you will be using 3 flip flops itu standard dia ok so that is the first one first example from you This one is a mode 8 up counter. Okay, so kita kita tengok dulu. Mode 8. Maksudnya dia ada berapa state? Number of state berapa? Guys. Berapa? Tadi mode 4 ada 4 states. So mode 8 ada berapa state? 8. 8, yes. Okay. Okay. So, if you have eight states, dia akan start count. Saya cakap tadi, it will start count from berapa? From zero. Betul? Betul tak? Betul. Okay. So, when it starts count from zero, dia akan habis kat nombor berapa? Untuk dapatkan lapan state. Tujuh. Tujuh. Okay. So, 0 up until 7, back to 0. Okay, bukan 0 up until 8 eh. Bukan 0 up until 8. Kalau you buat 8, nanti dia akan jadi salah. Means that, if you count until 8, there are more uh, one state compared to the uh, required question lah. Soalan nak 8, you terbuat 9 state. So, that is wrong. Okay, so obviously, if you have a number 0 until 7 you convert into binary so dia akan jadi 3 bit betul tak 000 001 010 up until 111 which is 7 this is 0 this is 1 this is 2 okay so you sambunglah dekat sini nak dapat berapa 3 4 5 6 tu alright So when you have three bits here, meaning that you will be using three flip flop. So sebab tu ada tiga flip flop. Flip flop A, flip flop B, flip flop C. So flip flop A, the clock input datang daripada output source masuk ke sini. Flip flop B, the clock input comes from the output of flip flop A. Okay, this one. Flip-flop C, clock's input comes from the output of flip-flop B. All J and Ks are connected to 1 which is VCC. Alright. And then output A will become the LSB. Output C will become the MSB. Yang B ni tak adalah. Dia dekat tengah-tengah. Less significant bit, most significant bit. So what happens here? Bila you dapat macam ni you connectkan kepada LED. Okay. Tiga-tiga lah. Ini pun connect kepada LED. Ini pun connect kepada LED. So, what will happen? You will get the first one. Semua tak menyala. Zero, zero, zero. Zero, zero, zero. Second one, dia akan jadi zero, zero, one. So, yang ini akan menyala. So, zero, zero, one and then 010 yang ni pula menyala 010 and then 011 b dengan c menyala and then 100 a sahaja menyala and then 5 101 a dengan c number 6 a and b menyala 6 ah number 7 semua menyala lepas tu dia akan balik kepada kosong Okay. so You design this type of uh, counter, you masukkan dalam software, you akan dapat the count macam ni. Alright, another example here. Okay, ini um, 4, 4 bit. Alright, so they are all JKs connected to one. So means that all JKs are connected to VCC. Okay, VCC oh. to all J, J, and K's. Okay. All right, and then only the first flip flop, the LSB flip flop, inputs of the of its clock is connected to the external source. B flip flop from A output, C flip flop from B output, D flip flop from C output, and D output will become the MSB. A output will become the LSB. So sama, ini LED, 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 LED. Boleh tak you imagine nombor apa yang dia akan display dekat sini? Guys. What is the number that will be uh displayed by this type of counter? Dia ada berapa berapa bit ni dia ada? What is the number of bits? Number of bit berapa? Okay, satu flip flop representing satu bit. So one, two, three, four. So the number of bits is four. Yang tadi, yang ni tiga bits. Yang ini dua bits. Alright. So if you have four bits, means that you punya Output pun dia akan jadi 4 lah. Dia akan jadi 0, 0, 0, 0 sampai 1, 1, 1, 1. Okay. <coughs> Alright. So, can you guys tell me what is the number that will be displayed by this counter? Apakah nombor yang dia akan display? Boleh tak? Guys. Nombor apa yang dia akan display Boleh ke? Tak boleh You tak boleh imagine Can you guys imagine What is the number yang dia akan display sini Nombor berapa sampai nombor berapa Macam ni tadi Zero until seven The first one Zero until three Okay Yang ini pula berapa Berapa sampai berapa Come on guys Active sikit Jangan passive sangat Oh guys Any idea? Salah tak apa. Try, try. Come on, come on. Someone. What is the number that will be displayed? Nombor apa yang dia akan display? 16. Nombor 16. Dari, dah, dia, dia macam ni. One I'm asking is, nombor apa yang dia akan display? Macam ni, dia akan display kosong sampai tujuh. Yang ni dia akan display kosong sampai mana tadi? Ya? Kosong sampai empat. Eh, kosong sampai tiga. Sorry. Okay. This one, kos, nombor berapa sampai berapa? Saya dah tulis sini. Kosong, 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 kosong sampai satu, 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 kosong satu. So, berapa? 0 sampai, sampai, sampai? Kosong sampai lima belas. Kosong sampai lima belas. Yes. That is correct. Bukan enam belas eh. Sebab one, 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 one in binary is fifteen. Okay. So, dia akan display daripada zero, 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 zero. Dia pergi ke zero, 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 one. Dia pergi ke 0, 0, 1, 0. So dia naiklah 0 1, 2, 3 sampai dia sampai ke 1, 1, 1, 1. Lepas tu dia akan balik ke kosong. 1, 1, 1, 1 ni sama dengan 15. Macam mana 1, 1, 1, 1 dapat 15? Okey. Binary lah. 8, uh, sorry. 8, 4, 2, 1. So, hmm, taruhnya. 8, 4, 2, 1. So, ini jadi 1, 1, 1, 1. So, sama dengan 8 tambah 4, tambah 2, tambah 1. So, you akan dapat 15. Okay. So, this will count from 0 until 15 back to 0. So, this is how we design it. Sama je. Compact dengan the second one dengan the first one tadi. Apa yang you tambah, tambah jumlah flip-flop. Itu sahaja. Okay. So, you masukkan dekat LED dia akan count 0000 iaitu kosong, dia naik sampai 15 patah balik kepada kosong. Okay, let's say yang tadi tu dia nombor ngam-ngam uh, nombor ada uh, number of uh, number of bit. Uh, let's say sekitar sejam eh. Sekejap, eh. Okay, let's say now dia tak habis dekat number of bits tu. So, dia di tengah-tengah. So, let's say saya kata sekarang, design a mode 6 up counter. So, maksudnya up counter tu dia akan count daripada kosong sampai enam. So, mode 6 maksudnya dia ada berapa state? State Guys. Apa teruk sangat ni? Tak boleh. Number of states. Berapa guys? Kalau mode 6, ada berapa jumlah state dia? 6. 6. So, bila 6, can you tell me? Dia akan kira daripada kosong sampai berapa? Number of state ada 6 berapakah nombor yang dia akan display kalau start daripada kosong kosong 1, 2, 3, 4, 5 so 6 state so dia akan kira 0 until 5 lepas tu kita nak sampai dekat 5 ni dia patah balik kepada kosong kita tak nak dia sambung kepada 6, 7, 8 baru balik 6, eh, 7 baru balik kepada kosong so what we have to do Okey dekat flip flop ni kita ada reset dengan clear. Dekat bawah ni akan ada clear. So we want when the number okey when the number counts macam ni kan. 0 1 2 3 4 5 balik kepada kosong. So dekat sini ada 6 lah 1 2 3 4 5 6 state. Okay. So what happens? kita tak nak dia display nombor 6 dan seterusnya nombor 7 and everything lah. So, bila kita tak nak dia display nombor 6, we don't want the counter to display nombor 6. So, kita kena resetkan nombor 6. Kita kena clearkan supaya dia jadi kosong. So, 6 in binary is 1, 1, 0. Kita nak jadikan dia kepada 0, 0, 0 supaya When the number count 3, 4, 5, dia masuk 6 je, dia reset, pergi dekat, dia clear semua, dia pergi dekat kosong. Okay. So, bila dia reset, dia masuk dekat kosong. Eh. So, bila dia reset, bila dia masuk dekat kosong ni, so, nombor 6 dan nombor 7, dia tak display. So, bila kita nak ubah B dengan C, macam kan? B dengan C, kepada kosong. Okay, yang ini A dah kosong kepada kosong. B satu kepada kosong. C satu kepada kosong. So, you ambil output B daripada sini. Masuk dekat B. Ambil output C. Masuk dekat C. Masuk kepada NAND gate. Lepas tu masuk dekat semua clear. Okay. Susunan semua masih sama. Ini external. Ini external clock. Yang ini daripada clock A. Yang ini daripada clock B. So you masukkan B dan C ke NAND gate. Dan masukkan kepada clear. Dia akan count kosong sampai 5. Dia masuk je nombor 6. Dia terus reset nombor 6 tu kepada kosong. That is how you obtain the number to calculate from 0 until 5 only. Okay so... Nombor 6 dan nombor 7 dia tak ada. Tak display. Okay. So the number of mode is at the middle of the number of bits. Maksudnya dia bukan 3 uh, bits counter 2 bits. No. Dia dekat tengah-tengah. Okay. So here I have another example. Okay. I give you about 15 minutes lah. Saya nak bagi you 15 minit. I want you to analyze this diagram. Macam mana saya nak dapatkan mode 10 up counter. Sama je. Dia, dia sama je macam ni. Okay. How do I get the mode 10 up counter from this diagram? Nanti saya nak minta you all terangkan macam mana saya dapat make sure dia hanya kira seba seba sampai nombor paling last saja, Okay. So what I want you to analyze is number one, COU and count sequence. Maksudnya dia kira daripada berapa sampai berapa. Nombor dua. Uh, macam how to um, reset. Okay. How to reset. Nombor yang last tu kepada nombor kosong balik. Okay. So 15 minutes. Saya nak you analyse. You boleh bincang among yourself. Bincang macam mana nak dapatkan jawapan dua ni. Nanti saya akan uh, tanya you balik. Okay guys? Yeah. Okay. Okay guys. boleh ke? macam mana? Can we discuss about mode 10 up counter? <coughs> Guys, ada ke tak ni? Sonyap je. Tak ada yes. saya tahu. Ada? Ada eh? Okay. Alright. <coughs> so now, boleh saya tahu tak apa dia punya count sequence? Mode 10 up counter. Count sequence dia berapa? Apa teruk sangat ni siap eh. pulang. Okey, kaun sekun dari berapa ke berapa ni guys? Guys berapa starting daripada nombor berapa ni? Ah kosong. Okay, starting daripada kosong. So dia akan start from zero, and then dia pergi kepada nah. one, and then dia pergi kepada two, and then dia pergi three. lepas tu 4 5 6 7 8 9 mod 10 kan so dia pergi sampai 10 lepas tu dia balik pada kosong betul tak betul ah ha, betul betul ke Okay. Dia kira sampai 9. Dia kira sampai 9. Very good. Okay, saya dah cakap tadi mode 10 maksudnya dia ada number of state sama dengan 10. So kosong ni dah satu state. Satu state kedua. Dua state ketiga. So, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. So, nombor sepuluh ni sebenarnya dia tak display. Dia hanya sampai nombor sembilan. And then, dia balik ke zero. So, mode ten up counter. Meaning that it has number of ten states. So, when you start from zero, it will end at number nine. Okay. Alright. So, the count sequence is 0 until 9. Where it has 10 states. Now, we want to analyze dia punya output. How do we stop the number? Okay. Sekarang kita tengok. Eh. Dia ada berapa bit? 1, 2, 3, 4. Ada 4 bit. Eh. Sini boleh tulis tak? Okay. Saya namakan dia D. Oh, sini tak boleh. Okay, so kita ada D C B A. So D C B and then A. Okay, so ini satu, ini dua, ini empat, ini lapan. Okay, so we have one, two, three, four, four bits. Yang mana kita akan display sampai nombor 9. So, starting from 0, 0, 0, 0 sampai 9. 9 adalah 1, 0, 0, 1. So, what supposedly lah kalau kita ada 4 bit selepas 9 dia akan pergi nombor berapa? Guys? 10, sir. 10. 10 adalah 1, 0 Betul tak? 8 tambah 2 kan? So yang 10 saya pangkah ni tadi Binary dia adalah 1010 But for this counter Mod 10 up counter I want to make sure that Number ni dia tak display So what I have to do Same like the previous one Saya kena clearkan ni 1010 ni Clear eh clear ataupun reset lah sama tu. So masukkan dekat bawah ni clear. Setiap flip flop ada clear dengan reset. So kita masukkan dekat situ. Okay. So you have uh, A, B, C, D. So D is one, B is one. So kita ada satu kosong, satu kosong. Kita nak jadikan dia kosong, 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 kosong. Supaya bila dia sampai nombor 9, bila dia nak display je nombor 10, dia clearkan nombor 10 tu supaya jadi kosong. So, yang kita perlu tukar, A tak perlu. The reason why A is already 0 to become 0. No need to change. B 1 to 0, so kita kena clearkan B. C 0 to 0 tak perlu. D 1 to 0, so perlu. So, bila dia perlu diresetkan, B dengan, yang ni B, yang ni D. Kan? Saya ambil dekat sini lah. B dengan D, 1 and 1, to clear to become 0. So, you ambil satu NAND gate, satu input daripada D, which means from here. And then, another input from B, which means from here. So, you masukkan ke dalam NAND gate ni, and then supplykan kepada all clear input of all four flip flops. So setiap clear input ni masukkan output NAND gate ni. So what happens whenever D bila D dengan B jadi satu serentak iaitu sini dengan sini jadi satu automatically dia akan reset dia akan clearkan satu dengan satu ni jadi kosong dengan kosong so automatically the number 10 dia akan tukar kepada nombor kosong. So sampai tujuh, lapan, sembilan, sepuluh je dia terus jadi kosong. Okay but uh, ideally, uh, ideally lah se -se sebenarnya secara idealnya this counter will display number 10 sekejap tapi uh, it is almost unseen by, uh, with our naked eyes lah. Dengan mata kasar kita sebenarnya kita tak boleh nampak pun dia masuk lepas nombor sembilan tu dia masuk sekejap 10 and then dia reset kepada kosong. Okay, so saya, mana saya nak lukis eh. Okay, so dia macam inilah. Bila nombor, sampai nombor 9, dia akan pergi ke kosong. Okay, but sebenarnya dia tetap akan pergi ke state 10. Yang mana state 10 ni dia akan reset, dia akan pergi ke kosong. Okay so uh, This number If you do it uh, manually in our lab Dia tak akan nampak lah nombor 10 ni keluar sekejap But if you design using software You boleh nampak sekejap uh, Especially bila you slowkan dia punya frekuensi So lepas 9 Dia 10 sekejap Blink of an eye Tup dia tukar daripada kosong So 9 10 kosong 9 10 kosong So 10 tu sekejap lah Sebab apa Because we clear that number 10 to become zero. Kita tak nak dia display nombor 10. Okay. So that is how you uh, determine. Macam circuit ni mode 10. Uh, dia kena kira, dia akan kira uh, number apa. And then macam mana nak buat circuit dia ni. Ada example lagi. Okay. Mode 14 up counter. Okay. So 14 ni tengok diagram semua sama je. So bila 14 means that kita kena determine dulu number of states. So states dia state ada 14. States ada 14. Kalau kita start kosong, kita akan habis kat nombor berapa ni? 13. 13. Nice. Very good. Okay. Sebab state yang ada 14, nombor kita start dari kosong, it will end at 13. Now, 13 in binary is 8, tambah 4, 9, 10, 11, 12, tambah 2, 13, 14, 14 tak boleh. So, 1, 1, 0, 1. 1, 1, 0, 1 is equivalent to 13 in decimal number. Okay. So, 1101 to represent In terms of their circuit Maksudnya you perlukan 1, 2, 3, 4 4 flip flop lah So that is why I use 4 flip-flops 1, 2 So this is flip-flop 1 Flip-flops 2 Flip-flops 3 Eh hey, kenapa And then flip-flops 4 Okay But now we want the number to stop at number 13 So nombor apa yang kita kena reset Yang kita kena clear nombor apa What is the number to be cleared? Empat belas. Empat belas. So empat belas in binary berapa? Ada dekat sini eh. Ya, K, A, B, C, D saya ikut susunan ni lah. So empat belas is one, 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 zero. So one, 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 zero kita nak convert dia kepada 0000 So kita kena clearkan tiga ni. So flip flop berapa ni? Flip flop D, flip flop C, flip flop B. Betul? Okay, so yang tiga ni kita kena resetkan, kita kena clearkan supaya dia jadi 0000. So you ambil satu daripada D masuk ke sini. C masuk ke bawah ni. B masuk kat yang situ. Okay. And then masukkan kepada NAND gate. Yang ni tiga input lah. Sebab kita ada uh, tiga, tiga bit yang kita perlu clearkan. And then supply them to each of the clear. Okay. So macam biasa. What happens? Bila sampai dekat nombor 13, 1101. Supposedly dia pergi ke nombor 14 iaitu 1110. Tapi kita tak nak this number to be displayed. We don't want 14 to be displayed. Kita nak dia pergi sebenarnya pergi ke ni tak sampai pula. Pergi ke nombor ni kosong, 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 kosong. Sebab tu kita reset state dan nombor yang ke-14. So D, C, B. We reset them to become zero. So dia akan masuk sekejap nombor 14 in a very uh, short time lah. Millisecond, nanosecond saya rasa. Sekejap sangat dia masuk. 13, dia keluar sekejap nombor 14, terus dia reset kepada kosong. Okay. Okay. So that is how you obtain your mode 14 up counter. Okay, so that is how you do it lah. Ini saya terang, sepatutnya benda ni saya tak terangkan lagi. Saya just tunjuk dekat you, saya bagi tahu sikit, tunjuk sikit, tunjuk begitu macam tu je. Tapi saya tak nak kita drag sangat lah kita punya kelas nanti kita akan consume too many uh, lecture hours on this topic. Because topik ni Asynchronous ni simple je. It is a very simple step. You nak design, you boleh congak je. You boleh fikir, okay, nombor berapa yang aku nak kena reset. Okay, kalau mode 10. So, if mode 10, I will count from 0 until 9. So, the number to be reset is number 10. So, 10 kalau susun ikut DCBA berapa? 1, 0, 1, So, yang nak kena reset, D dengan B. Masukkan dekat NAND gate, supply dekat semua, clear. That's it. Dah boleh siap. Nanti bila you buat synchronous, dia akan ada banyak step. Synchronous, dia renyah sikit. You kena buat diagram, you have to draw the diagram, you have to do, draw the truth table, and then you kena memorize JK flip-flop punya transition. Okay, so kita akan consume time dekat counter dengan FSM ni. Alright. So that's why tadi saya tunjuk terus lah supaya you boleh, you, you can obtain the the basic idea of how to design asynchronous because asynchronous ni dia macam tu je you you tengok soalan okay you dah boleh lukis okay i'll show you sekejap lagi kita akan buat so this is the step basically but it is a very simple step kita dah buat pun dah on how to design an asynchronous counter procedure first you have to understand the specifications of the counter produce the state diagram and then determine and the number uh, the types and number of input if any output terminals number of bits number type of flip flop use all flip flop input terminals are connected to h h2 adalah high high 2 adalah vcc lah eh saya tulis dekat sini Okay. The external clock is connected only to the clock pin of the LSB flip-flop. Okay. So, external clock ni, yang ini, masuk dekat flip-flop LSB saja. Yang the rest masuk daripada the output of the previous flip-flop. Okay, Q of the LSB flip-flop connected to the clock input of the next flip-flop and then the same connection are made up up until MSB. So, daripada LSB, output jadi input flip flop B, output flip flop B jadi input clock flip flop C, output flip flop C akan jadi input clock flip flop D. And then draw the logic diagram. Okay, so this is the ni lah. Okay, design a 3-bit asynchronous up counter using negative uh, NGT JK flip flop. Okay, this is one more thing. These things here, NGT. Okay. So, NGT basically stands for negative <coughs> Negative tu saya letak tolak VE je eh. Negative to the slide zoom Okay. Negative going transition. NGT. Kalau PGT, positive going transition. So, whenever the question ask you to use NGT JK flip-flop, okay, so maksud dia dekat input clock ni kena ada bubble. Okay, nampak bubble? Macam tadilah. Yang kita buat semua tadi, semua ada bubble. Okay, bubble, bubble, bubble lah. Itu adalah NGT. Okay. Okay. So that is negative going transition. Ni yeah? untuk bubble kalau PGT then you delete the bubble. Bubble tu boleh buang. Alright? So produce the state diagram of a 3-bit. 3-bits senang je. 3-bit dia dah bagi tahu terang-terang dia adalah 3-bit. Maksudnya bila 3-bits you akan ada CBAABC lah 3-bits. And then bila you ada 3-bits means you akan pakai 3 flip-flop. So automatically you dah boleh terus, terus lukis tiga flip flop macam ni. Okay. So all J and K ni J and K semua J K saya kenaikan kepada VCC 5 volt sebab nak kenaikan kepada high ni. okay so bila dia nak 3 bit so 0 0 0 0 0 1 0 1 0 0 1 1 1 1 0 0 1 0 1 1 1 1 1 So dia akan kira ni sampai pusing ni lah. So basically nombor apa yang dia display ni? What is the number dia display? Yang ni berapa? 000 ni berapa? Apa guys? Kosong. Kosong. Ini satu, dua. Kenapa lah dua saya jadi macam tu? Dua, tiga, empat, 5 6 7 Okay So 0 until 7 Alright Kalau saya nak tukar dia punya ni Kepada sebutan mode 3 bit up counter pun boleh Kalau saya nak tukar dia kepada mode Yang ni jadi mode berapa Mode Mode berapa guys Uh, 8 oh. Mod 8, very good. Mod 8. Kenapa 8? 0 sampai 7, okay. 0, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So Semua 8 dengan 3-bit asynchronous counter adalah benda yang sama. Okay. Alright. So you draw case number 2. External clock is connected to the LSB. So, saya masuk dekat yang ni A lah. Saya Kita boleh jadikan ini sebagai flip-flop A. Yang ni flip-flop B. Yang ni flip-flop C. Okay. So, external clock 1000 Hz, 5 volt masuk ke sini. Ke flip-flop A. Flip-flop B punya clock dapatkan output daripada output A. Flip-flop C dapatkan output daripada flip-flop B. Okay. And then dekat setiap output iaitu Q ni connectkan LED. QB connectkan LED. QC connectkan LED. And then simulate. Dia akan display mula-mula semua tak menyala. Lepas tu A menyala. Lepas tu B menyala. Lepas tu B dengan A menyala. Okay. Maksudnya dia akan display yang ni lah. 000001010 sampai semua menyala 111. Okay, number four. Okay, ini draw the synchronous counter. and draw the logic circuit diagram. So very simple. Okay, kalau kita tengok sebenarnya dia punya steps tu very very uh, straightforward lah. Okay, sangat uh, straightforward you tak perlu buat table, you tak perlu buat apa-apa. Okay, sekarang saya nak tunjuk dekat you satu contoh lah. Eh, kenapa saya buka visio pula ni? Ah, uh, we'll do an example. Saya nak tunjuk dekat you all lah. Kalau satu soalan. Eh, mana saya nak bunyi ni? <coughs> I'm using a pen boleh tak? Okay. Uh, let's say saya buat soalan mode. Dua belas up counter. Okay. So mode dua belas up counter. The first one kita kena determine number of states. So, number of states berapa? Come on guys. Kita settlekan yang ni je. Mod 12, lepas tu saya akan tutup kelas. 0 sampai 11. 0 sampai 11. So, dia ada 12 state lah. Betul? Display number 0 up until 11 sebab kita ada 12 state kosong ni dah kira state pertama so nombor paling besar yang kita akan display adalah nombor 11 so 11 in decimal sama dengan 8 9 8 9 10 11 in binary okay ni decimal ini binary okay So, daripada sini, you dapat idea tak berapa jumlah flip-flop kita nak kena pakai? What is the number of flip-flop? Empat. Macam mana tau empat? Empat bit. Very good. Inilah satu, dua, tiga, empat. So, ada empat bit kena dipakai empat flip-flop lah. Okay, so number one tadi, Nota cakap kena eh apa dah yang saya buka ni oh foxy apa dia kata first kita kena uh, contoh ni tadi okey kita kena lukis dulu dia punya uh, state diagram so just draw lah itu you draw sendirilah eh. saya nak lukis pakai pen ni uh, sangat leceh lah kosong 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 pergi ke kosong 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 satu pergi ke kosong kosong satu kosong okey you tambahlah sendiri eh sampai satu kosong satu satu sebelas patah balik ke kosong so yang ini you tambah sendiri eh so that is the first step now we have, we kita dah tahu number of flip flop empat so terus lukis empat flip flop so yang ini yang pertama dah settle kita lukis state diagram And then nombor dua, saya lukis flip-flop pertama. flip-flop ni kecil lah pula. Okay. Saya terus lukis empat flip-flop. So, this is A, B, C and D. Okay. NGT lah. Saya assume ni NGT so saya letak bubble. Okay. Kalau PGT tak payah letak bubble dekat clock ni. Okay. First tadi dalam nota kata apa? J dengan K connectkan kepada mana? Come on guys. Come BCC. BCC. Okay. Alamak. So VCC masukkan ke J and K. Senang je. Asinkronus ni sebenarnya senang. Cuma tu lah nak kena faham dulu lah. Synchronous nanti, ah itu dia banyak sikit je dia. Okay, done. Now, we want to connect the input of the clock. So, yang ni datang daripada output source kan? The external clock. Ha, ni kau output A, QB, QC, QD. Okay B ambil daripada QA betul. C ambil daripada QB. D ambil dari QC. Okay. Tapi bila you buat macam ni dia akan kira 0 sampai 15. Sekarang you nak display 0 sampai 11 sahaja. Okay. So bila you nak display 0 sampai 11 You punya reset state adalah nombor berapa? What is your reset state? Reset state berapa guys? Uh, nombor, 12, eh? nombor 12. Nombor 12. 12 is 1100. Okay. So 1100. Bila kita susun. DCBA. 1100 nak jadi 0000 yang mana kita nak kena clear D dengan C D dengan C so D dengan C ada dua je lah so dua you pakai satu NAND gate dua input macam tu the first one ambil daripada D punya output second one ambil daripada C punya output Okay yang ni nak masuk kat mana output daripada sini Clear. clear dekat bawah ni akan ada clear. Saya saya sumbat jelah eh sebab pakai ni saya pakai benda ni susah sikit nak lukis. Okay, so terus masukkan dekat semua. Lepas tu nak dapat output yang ni masuk dekat LED. ni output ni kan. So LED lah ha, menyala. Dah siap. So mode 12 up counter JK flip flop uh, NGT. Saya pakai NGT tadi kan. So dia akan count bila you simulate masukkan external clock dekat sini dia akan kira 0000 0001 0010 sampai nombor 11. 1011 Lepas tu dia akan jadi nombor 12 iaitu 1100. Bila 11 keluar dekat D dengan C, dia akan masuk dekat NAND gate ni, output dia akan jadi 11, dia akan jadi kosong. Bila kosong, uh, NAND dia akan jadi 1 balik. So 1 supply kan dekat clear, clear masuk sini kosong, so automatically sini akan jadi 0, clear jadi kosong 0, 0, clear jadi kosong 0, 0 ni jadi kosong 0 so nombor 12 tu dia masuk sekejap dia reset ke nombor kosong so kita akan dapat mode 12 yang akan display 0 until 11 yang mana state ke 12 dan eh, nombor nombor 12 iaitu state yang ke 13 tu dia akan resetkan Boleh ke guys Boleh nampak tak dia punya idea macam mana Can you guys get the idea? Oh, still tak boleh lagi, guys. Ah, um. boleh. Okay, uh, I'll take the attendance from here. Okay, so I just want to give you satu exercise lah untuk you buat. So, I want you to try to design. Di uh, oh, sini memang susah. Saya pakai pen je lah. Okay. Saya nak you design. Mode. Okay. Ah, uh, after this class, saya nak you proceed sekejap. You ada lagi dalam 20 minit ni. Mode 14 up counter. NGT JK Flip Flop. Okay, so number one, saya nak you lukis dia punya state diagram. Okay, state so diagram ni yang bulat-bulat tu. Kosong pergi mana, pergi mana. Okay. Number two, dia punya... Circuit diagram. Boleh tak? Boleh ke guys? Boleh saya. Boleh eh. So nanti hari Jumaat saya nak tengok you punya jawapan untuk mode 14 ni. Okay. Jalan okay, tu. Okay tak? Ah, uh, okay tak. Alright. So by that I think I will stop the session here. Uh, okay, so please try that mode 14. Saya nak you try buat. Dapatkan you punya apa. Hari Jumaat saya nak tengok you punya Uh, solution. Okay. So, any question? Ada soalan tak guys? Do you guys have any question? Tak ada lah tu kan? Okay. So, kalau tak ada, I will end the session here. InsyaAllah, I'll see you on Friday for our tengoklah. Saya rasa dah proceed kepada uh, uh, synchronous. Baru kita buat tutorial lah sebab synchronous dia akan consume too much time lah. So kita akan fokus dekat synchronous hari Jumaat. But saya nak tengok dulu you punya solution untuk mode 14 tadi. Okay. Right guys. Assalamualaikum and good afternoon. Assalamualaikum. Thank you. Sama.